Kementerian Kesihatan bakal memperkenalkan suntikan agen kawalan biologi iaitu Wolbachia ke dalam telur nyamuk Aedes yang didapati dapat menghalang penularan virus Denggi dalam kalangan manusia. Buat permulaan, langkah itu akan dilaksanakan di Selangor dalam waktu terdekat sebelum diperluaskan ke negeri-negeri lain. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri S. Subramaniam, pemilihan negeri Selangor itu berikutan ia mempunyai kes wabak Denggi paling tinggi berbanding negeri-negeri lain. The charges which have been, we are implementing it to see the to do a localized study. So our work is with Institute of Medical Research with a university in United Kingdom. I think very soon we will be releasing these Wolbachia infested mosquito into a localized community which we have identified in Selangor. We'll maintain those charges. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media khas di Putrajaya. Penggunaan Wolbachia mula diperkenalkan sejak Januari lalu di bawah Institut Penyelidikan Perubatan IMR dengan kerjasama Leicester University, United Kingdom.